الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. قال المؤلف والإمام يحيى بن شرف النووي في كتابه الأذكار نفعنا الله به وبعلومه في الدارين آمين. قال رضي الله عنه: باب الأذكار في العشر الأول من ذي الحجة. Bab zikir-zikir di 10 hari pertama bulan Zulhijjah. 10 hari bulan Zulhijjah, 10 hari pertama bulan Zulhijjah memiliki keistimewaan tersendiri berbandingkan kepada 10 hari pada setiap bulan. Kalau di bulan Ramadan yang istimewa 10 terakhir. Jika bulan Zulhijjah yang istimewa adalah 10 hari pertama. Wal fajri wa layalin 'ashr, demi waktu fajar dan demi 10 malam. Kebanyakan ulama menafsirkan 10 malam yang dimaksudkan dalam ayat ini yang dijadikan sumpah oleh Allah itu adalah 10 malam pertama Zulhijjah. Kemuliaan dan keagungannya dengan dijadikan oleh Allah sebagai sumpahan Allah. Dan di dalam sesuatu itu dijadikan sumpahan oleh Allah, ia menunjukkan sesuatu itu mulia, sesuatu itu berharga, sesuatu itu agung. Karena orang bersumpah mestinya dengan yang agung. Kalau dahulu orang-orang bersumpah demi ayahnya atau demi ibunya, karena kedua-duanya adalah sangat berharga, atau bersumpah demi hal yang menempati hati mereka. Setelah datang syariat Islam, dilarang semua sumpahan kecuali dengan nama Allah, karena tak ada yang lebih agung lebih daripada Allah. Oleh sebab itu dalam hadis Nabi Muhammad SAW, kalau bersumpah, bersumpahlah dengan nama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi Allah boleh bersumpah demi apapun juga daripada makhluknya. Boleh bersumpah dengan zatnya, boleh bersumpah dengan makhluknya. Oleh sebab itu Allah bersumpah banyak dalam Quran, demi masa, demi matahari, demi bulan, demi siang, demi malam, demi langit, demi bumi, demi nyawa, dan banyak lagi sumpahan-sumpahan yang digunakan oleh Allah pada makhluknya untuk memberitahukan adanya sir yang dikehendaki oleh Allah, supaya kita belajar mencari sir tersebut pada apa yang dijadikan sumpahan oleh Allah. Qala Allah Ta'ala wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumat. Yani dianjurkan banyak berzikir kepada Allah في أيام معلومات. أيام معلومات قال ابن عباس والشافعي والجمهور هي أيام العشر. Yaitu menurut Sayyidina Abdullah bin Abbas dan Imam Syafi'i dan ramai ulama, yang dimaksudkan hari-hari maklumat adalah 10 hari pertama bulan Zulhijjah. Dalam Quran ada ayyamin ma'lumat, ada ayyamin ma'dudat. Ayam ma'dudat, hari-hari tasyrik, 11, 12, 13 Zulhijjah. Ayam ma'lumat daripada 1 Zulhijjah sampai 10 Zulhijjah. Naam. Wa'alam annahu yustahabbu al-iktharu min al-adhkar fi hadha al-'ashri ziyadatan ala ghairihi. ويستحب من ذلك في يوم عرفة أكثر من باقي العشر. Dianjurkan banyak zikir pada 10 pertama Zulhijjah, lebih daripada kebiasaan ia berzikir di hari-hari yang lain. Jadi kalau zikir ini maknanya kita ni dianjurkan dalam syariat kita, ada timetable, ada ukuran, jadwal dalam kita berzikir. Hari-hari biasa dan hari-hari luar biasa. Bila kita ada timetable, sebab di sini kan kita diperintahkan untuk memperbanyak lebih daripada kebiasaannya.
Berarti sebelum Zulhijjah 10 pertama itu, ada zikir-zikir biasa yang kita baca. Hanya pada 10 pertama, kita perintahkan lebih daripada kebiasaan. Dengan demikian, kita dianjurkan adanya kebiasaan, zikir dan wirid yang kita baca. Baik itu tasbihnya, tahmidnya, tahlilnya, atau takbirnya, atau salawatnya, atau Qur'annya. Berapa biasa yang kita baca? Bila tiba waktu 10 malam pertama bulan Zulhijjah, ianya adalah dilebihkan daripada kebiasaan. Tapi kalau orang tak ada kebiasaan, macam mana nak melebihkan kalau tak ada kebiasaan? Apa ukurannya untuk melebihkan di 10 malam pertama, kalau sebelumnya tidak ada? Macam mana kata lebih? Mesti ada dulu sebelum Zulhijjah, apa kebiasaan kita berzikir, barulah 10 Zulhijjah dilebihkan. Barulah kita boleh tahu kadar lebih itu daripada kebiasaan sebelumnya. Lebih-lebih lagi kita diperintahkan untuk memperbanyak di hari Arafah. Subhanallah, dalam 10 Zulhijjah ada hari namanya hari Arafah. Di hari Arafah itu lebih banyak daripada hari pertama Zulhijjah, 2 Zulhijjah, 3 Zulhijjah, 4 Zulhijjah, sampai 8 Zulhijjah. Hari Arafah lebih lagi. Maknanya ada kadar tertentu yang perlu kita biasakan pada 10 hari bulan Zulhijjah. Hanya pada hari Arafah, lebihkan sikit. نعم روينا في صحيح البخاري عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال ما العمل في أيام أفضل منها في هذه قالوا ولا الجهاد في سبيل الله قال ولا الجهاد إلا رجل خرج يخاطر بنفسه وماله فلم يرجع بشيء هذا لفظ رواية البخاري وهو صحيح. وفي رواية الترمذي ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله تعالى من هذه الأيام العشر. وفي رواية أبي داود مثل هذه إلا أنه قال مثل من هذه الأيام يعني العشر. Ada beberapa riwayat antara riwayat Imam Bukhari dan juga Imam Tirmidzi. Dan juga Imam Abu Dawud yang serupa pada matan hadisnya, pada lafaz hadisnya. Tidak ada amalan di hari-hari tertentu yang lebih mulia untuk diamalkan melebihi daripada kemuliaannya di 10 hari pertama bulan Zulhijjah. Yani apapun amalan yang kita lakukan di hari-hari biasa, baca Quran, salawat, zikir, sedekah, i'tikaf, salat sunnah, semua amal ibadah yang kita lakukan di hari-hari biasa. Bila perbuatan yang sama dilakukan 10 hari bulan pertama bulan Zulhijjah, maka perbuatan yang sama di 10 hari bulan pertama bulan Zulhijjah adalah lebih mulia di sisi Allah karena kemuliaan 10 hari bulan Zulhijjah. Pertamalah. Katanya, amalan di hari itu lebih baik daripada jihad? Katanya lebih baik daripada jihad, kecuali seorang keluar daripada rumahnya yang dia mengorbankan nyawanya dan hartanya untuk berjihad, lalu ia tak kembali dengan sesuatu pun daripada keduanya. Maknanya ia syahid dan hartanya pun juga dikorbankan untuk berjihad. Maka yang demikian adalah perbuatannya lebih afdal daripada orang beramal 10 hari bulan pertama bulan Zulhijjah, yakni orang yang mati syahid. Naam. Hadis yang kedua lebih hampir sama maknanya. Naam. Wa rawaina fi musnad al-Imam Abi Muhammad Abdullah ibn Abdurrahman ad-Darimi bi isnad sahihain qala fihi mal 'amalu fi ayamin afdala min al-'amali fi 'ashr dhil hijjah qila wal jihad wa dzakara tamamahu wa fi riwayatin 'ashr al-adha. Kurang maknanya sama. Wa rawaina fi kitab at-Tirmidzi an Amr ibn Shu'aib an Abi an Jaddih an an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam qala khairud du'a du'a yaum Arafah wa khairu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah wahdahu la sharika lah
lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Dha'afahu at-Tirmidzi isnaduh atau isnadah. وروينا في موطأ الإمام مالك بإسناد مرسل وبنقصان في لفظ ولفظه أفضل الدعاء دعاء يوم عرفة وأفضل ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Katanya sebaik-baik doa adalah doa di hari Arafah. Maksudnya sebaik-baik doa di sini adalah doa yang mustajab, yang dipercepat mustajabnya oleh Allah. Adalah doa pada hari Arafah. Dan sebaik-baik doa di hari Arafah adalah apa yang aku sebut dan disebutkan oleh nabi-nabi terdahulu. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir, atau la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Ada dua riwayat. Mana doanya, mana permintaannya pada kalimat ini? La ilaha illallah, tiada Tuhan selain Allah. Wahdahu la syarikalah, Maha Esa, tiada sekutu baginya. Lahul mulku wa lahul hamdu, baginya segala kerajaan, baginya segala kepujian. Wa huwa ala kulli syai'in qadir, dan dia Allah Maha berkuasa ke atas segala sesuatu. Mana doanya? Yang doa itu kan minta sehat, minta rezeki. Ini doanya mana? Katanya bila disebutkan di dalam hadis ini sebaik-baik doa hari Arafah dan ditentukan cara doanya dan dalam bentuk pujian dan mengesahkan Allah, dengan zikir itu segala apa yang diinginkan oleh orang yang menyebut zikir ini akan diberi oleh Allah walaupun tanpa disebut. Walaupun tanpa menyebut. Orang itu nak berdoa, nak minta sehat, nak minta rezeki, nak minta kerja, nak minta zuriat, nak minta jodoh dan sebagainya. Di hari Arafah. Kalau dia tak minta itu, tapi diniatkan ketika la ilaha illallah wa la syarika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir, di hari Arafah di banyak itu, maka segala apa yang dihajatkan olehnya dengan zikir tersebut akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai janji Allah mengabulkan doa di hari Arafah. Nah, hari Arafah adalah 9 hari bulan Zulhijjah. Diberi nama hari Arafah disebabkan oleh kerana para jemaah haji berada di padang Arafah. Diberi nama hari Arafah disebabkan oleh kerana pertemuannya antara Nabi Adam dan juga Siti Hawa di padang Arafah. Diberi nama hari Arafah disebabkan oleh kerana Jibril mengajarkan cara pelaksanaan haji kepada Nabi Ibrahim sampai kepada Arafah. Ditanya, Arafta? Kamu tahu, kamu hafal, kamu peka dengan macam mana nak haji wahai Ibrahim? Kata Nabi Ibrahim, Araftu. Ya, saya tahu dan saya peka. Maka diberi nama kalimat Arafta dan Araftu, maka yang artinya saya tahu, disitulah diberi nama Arafah. Dikatakan hari Arafah, tempat itu padang Arafah disebabkan oleh kerana janji yang diambil oleh Allah kepada semua anak cucu cicit Nabi Adam untuk berikrar bahwasanya tiada Tuhan selain Allah berlaku di padang Arafah, yaitu pada firman Allah, wa idza kharaja rabbuka min bani Adam min zuhurihim dzurriyyatahum wa ashhaduhum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala. Ketika Tuhanmu wahai Rasulullah Muhammad mengeluarkan anak cucu cicit Nabi Adam daripada sulbi Nabi Adam, lalu diambil ikrar, bukankah aku Tuhan kamu? Mereka mengatakan bala. Peristiwa itu berlaku juga di padang Arafah, maka diberi nama Arafah sebab itulah pengakuan, iktiraf, pengakuan hamba kepada Tuhannya bahwasanya tidak Tuhan selain Allah Ta'ala. Naam. Wa balaghana an Salim Ibn Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu anhu ra'a sa'ilan yas'alu an-nas yawm Arafah. فقال يا عاجز في هذا اليوم يسأل غير الله عز وجل. Diriwayatkan daripada Abdullah bin Umar melihat seorang meminta-minta kepada orang lain di hari Arafah. Katanya, hai orang yang lemah, macam mana kamu minta pada selain Allah di hari semua orang minta kepada Allah dan dijanjikan kabul oleh Allah Ta'ala? Masih kamu minta pada makhluk?
وقال البخاري في صحيحه كان عمر رضي الله عنه يكبر في قبته بمنى فيسمعه أهل المسجد فيكبرون ويكبر أهل الأسواق حتى ترتج منى منه تكبيرا. Imam Bukhari meriwayatkan Sayyidina Umar radhiyallahu anhu bertakbir daripada Qubbah, daripada kemahnya di Mina, ketika mabit di Mina, sehingga didengar oleh orang-orang berada di masjid. Kemungkinan aja masjid Khaif. Maka semua yang ada dalam masjid bertakbir juga. Bertakbir mengikut takbirnya Sayyidina Umar bin Khattab. Orang-orang di masjid bertakbir, makin kuat takbir didengar oleh orang lain yang berada di pasar. Orang pasar pun bertakbir sehingga kawasan itu bergema dengan takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yani anjuran untuk memperbanyak bertakbir khususnya pada hari-hari tasyriq. Waqala al-Bukhari wa kana Ibnu Umar wa Abu Hurairah radhiyallahu anhuma yakhrujan ila as-suq fi ayyamil 'ashr. Yukabbirani wa yukabbiran nas bitakbirihima. Abdullah bin Umar dan Abu Hurairah keluar pergi ke pasar di hari 10 pertama bulan Zulhijjah, lalu bertakbir. Yani tak ada sebab pergi ke pasar nak beli barang, tapi untuk bertakbir saja. Mengajak orang di pasar bertakbir. Allahu Akbar, semua di pasar pun bertakbir. Ini di antara amalan-amalan yang dianjurkan pada 10 pertama bulan Zulhijjah. Dalam riwayat yang lain, fa'akthiru fihi min at-tasbih wat-tahmid wat-tahlil wat-takbir. Dalam hadis dinyatakan pada 10 hari pertama Zulhijjah, perbanyaklah daripada tahmid, daripada tasbih, alhamdulillah, subhanallah, daripada tahmid, alhamdulillah, daripada tahlil, Allah, la ilaha illallah, dan juga takbir Allahu Akbar. Faham tom? Walaupun amalan tidak terhad kepada tasbih, tahmid, takbir dan tahlil, Quran iya, sedekah iya, khusus 10 hari pertama, 10 hari bulan Zulhijjah dengan ibadah korbannya sampai hari tasyrik. Amalan-amalan yang disunnahkan menghidupkan malam hari raya Idul Adha pun bahagian daripada amalan yang disunnahkan untuk dihidupkan. Namun beberapa hal yang disebutkan secara spesifik oleh Nabi, di antaranya adalah tasbih, tahmid, tahlil dan juga takbir. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita lisan yang sentiasa berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Wadzakirin Allah katsiran wadzakirin Allah katsiran wadzakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Orang laki dan perempuan yang banyak berzikir kepada Allah dengan zikir yang banyak, maka ia akan disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala pengampunan dan pahala yang pahala yang besar. Amin, Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Imam al-Syekh al-Islam Badruddin Muhammad bin Ibrahim bin Jamal Kinani al-Syafi'i fi kitabih Tadhkiratus Sami' wal Mutakallim fi Adabil 'Alim wal Muta'allim. Qala radhiyallahu anhu, wa adwiyatu hadhihi al-baliyatu mustafan fi kutubil raqa'iq faman arada tathhira nafsihi minha fa'alayhi bitilka al-kutub wa min anfa'iha kitabur ri'ayah lil muhasibi rahimahullah. Yani yang di atas ini disebutkan tentang sifat-sifat yang tercela yang mesti seorang alim dan muta'allim membersihkan daripada sifat-sifat tercela itu, seperti hasad dengki, emosi, menipu, sombong, riya, bangga diri, menunjuk-nunjuk, kedekut, tamak, rakus, bersaing akan keduniaan, menjual agama untuk mendapatkan keduniaan, berhias semata-mata ingin perhatian orang, suka dipuji atas apa yang ia tak buat, tak mengetahui kekurangan dan aib akan dirinya, lebih banyak sibuk dengan aib orang lain, ta'assub pada selain Allah Ta'ala, suka kepada hal-hal yang mungkar, takut pada selain Allah Ta'ala, ghibah, namimah, dusta,
tipu, merendahkan orang lain. Ini semua sifat penyakit yang perlu dibersihkan daripada setiap muslim, khususnya orang yang belajar ilmu agama atau yang mengajar ilmu agama. Namanya penyakit kena diubat. Kalau ini semua adalah penyakit, penyakit macam mana? Ya karena orang kalau ada sifat ini dapat dosa dia. Macam mana kalau orang ada penyakit, maka dia memudaratkan kepada dirinya. Hanya orang tidak waras mengatakan kalau tubuh badannya ada penyakit. Tak mau. Saya tak mau berubat, biarlah penyakit itu merebak dalam tubuh badan saya. Awak nak sehat ke nak sakit? Faham tu? Kalau sebagian orang mengatakan tak mampu nak hilangkan ini semua. Yang mengobati itu awak ke atau Allah Subhanahu wa taala? Awak punya tugas berusaha. Yang menyembuhkan adalah Allah, bukan awak. Saya tak boleh berusaha. Awak yang punya problem. Coba kalau tubuh badan awak sendiri sakit perut. Wa'ala sakit, entah sakit gigi. Tak nak pergi doktor. Tunggu dia sembuh sendiri. Benar rasalah sakit tu. Sakit perut sikit sudah pergi ke klinik, pergi ke apotek, pergi pakar, ke dokter, baru sakit perut. Ini sakit, ini penyakit merugikan pahala, menggugurkan pahala, mendapat murkanya Allah, terdedah kepada api neraka. Sakit gigi pergi dokter cepat, ini sakit terancam neraka, tak berubat macam mana? Katanya siapa yang mahu mengobati dari penyakit tersebut, hendaklah membaca kitab-kitab tasawuf. Khususnya kitab Ar-Ri'ayah disusun oleh Imam Al-Muhasibi. Faham tu? Nama kitabnya Ar-Ri'ayah. Kita punya yayasan pun Ri'ayah juga. Mestilah kitab ini ada kasih nama Ri'ayah, ngerti penjagaan supaya terobati dari segala penyakit. Ini yayasan Ri'ayah, jangan ada orang hasad dengki, jangan cemburu, jangan jealous, jangan suka merajuk, jangan kedekut, bersih hati, lapang dada, tengok kekurangan diri, tutup mata daripada kekurangan orang. Naam. Yuqal wa min adwiyatil hasadi al-fikru bi annahu i'tiradun 'ala Allah subhanahu wa ta'ala fi hikmatihi al-muqtadiyati takhsis al-mahsud bin ni'mah kama qala asy-sya'ir al-arabi fa in taghdabu min qismatillahi bainana falallahu idh lam yurdikum kana absara. مع ما فيه من الغم وتعب القلب وتعذيبه بما لا ضرر فيه على المحسود. Di antara ubat untuk mengobati penyakit hasad. Apa itu hasad? Mengharapkan nikmat yang ada pada orang itu diangkat oleh Allah. Seorang ada kelebihan, baik itu ilmu, akhlak, harta, atau selainnya. Orang yang hasad dengki kepada dia, menginginkan hartanya hilang, pangkatnya tak ada, ilmunya jadi hilang. Walhasil mengharapkan hilangnya nikmat pada seseorang. Itu namanya hasad dengki. Katanya bila ada orang punya fikiran seperti itu, katanya, hendaklah dia diubati. Macam mana cara mengobatinya? Dengan menyadari bahwa perbuatan itu adalah komplain pada Allah. Yang telah menentukan untuk Allah memberikan nikmat kepada orang itu. Yang ini seakan-akan ada orang hasad pada orang lain. Karena ilmunya, karena hartanya. Orangnya dekat dengan si fulan. Dekat orang dengan orang besar. Dekat dengan ustaz. Dekat dengan syekh. Orang lain jelas. Yang bagi dia ilmu siapa? Allah Ta'ala. Yang bagi dia harta siapa? Allah Ta'ala. Yang bagi dia akhlak siapa? Allah Ta'ala. Awak pula bagi tahu, semoga hilang itu harta, hilang itu ilmu. Pasal awak tak senang dengan dia. Seakan-akan awak bagi tahu pada Allah, ya Allah,
Engkau silap bagi dia ilmu, aku harap engkau angkat ilmu kepada dia. Engkau silap bagi harta kepada dia, angkat ini harta daripada dia. Yang Tuhan tu awak ke Allah Ta'ala? Dia nak bagi ikut arahan awak ke? Kalau tak bagi kerana ada perintah oleh kamu ke? Awak siapa? Makhluk kecil buat daripada air mani. Tak punya apa-apa. Siapa nak cabar Tuhan? Nak bagi tahu Allah silap. Macam ilmu orang yang hasud itu lebih luas daripada ilmunya Allah Ta'ala. Sehingga nak mengatur Allah punya tindakan. Hati-hati daripada hasad. Isbir ala mudadil hasudi fa inna sabraka gatiluhu. An-naru ta'kulu nafsaha in lam tajid ma ta'kulu. Hasad dengki ni tak ada ubatnya. Kecuali dia makan kepada dirinya sendiri. Al-hasadu ta'kulul hasanat kama ta'kulun naru al-hatab. Sifat hasad dengki itu akan menghabiskan amal perbuatan baik seseorang umpama api yang makan kayu bakar. Orang dia beribadah, dia berzikir, dia berselawat, dia baca Quran, dia pergi haji, dia pergi umrah, dia bersedekah, dia qiyamul lail. Tapi hari-hari dia punya perbuatan hasad pada fulan, dengki pada fulan, atau alhasil fulan banyak dengan hasad dengki. Akhirnya dia pun hasad dengkinya semua amal baik tadi, sedikirnya, sembahyangnya, solatnya, hajinya, umrahnya, pahalnya semua khalas gugur. Sebab hasad pada orang lain. Jadi macam mana nak mengelak daripada hasad ini? Katanya jadikan tafakkur. Maksudnya pemberian yang Allah kasih kepada si fulan itu, apa saja yang dikasih adalah dia berkuasa memberi dengan hikmahnya, dengan iradahnya, dengan maha perkasa dan kuatnya Allah. Siapa kita nak komplain pada Allah Subhanahu wa taala? Jika tak berjaya, biarkan itu sifat di dalam dan tak perlu dilayang. Jangan cerita pada orang. Jangan ungkapkan pada orang. Jangan rasa seronok dengan musibah yang menimpa orang yang dia hasad kepada dia. Ada A, hasad kepada B. B berlaku musibah kepada dia. Kata A, padan muka. Dosa. Karena gembira dengan musibah menimpa orang lain. La ilaha illallah. Ma'ama fi minal gham wa ta'abil qalb. Orang yang hasad dengki ini orang yang paling susah dalam hidupnya. Masalah apa? Dia hanya menginginkan semoga diangkat hartanya, semua diangkat ilmunya, semoga dia jadi bankrupt, semoga. Dia hanya boleh pikir macam tu. Orang tu makin happy, makin seronok apa semua Allah kasih kepada dia. Jadi orang hasad dengki ini hidupnya stres saja. Dia seksa diri sendiri. Oleh hal bersihkan hati. Tengok sekeliling kawan-kawan tu. Kalau ada kelebihan, ya Allah tambahkan itu kelebihan pada dia. Kalau ada keistimewaan, ya Allah berikan keistimewaan yang lebih pada dia. Kalau dia jelaslah kepada kawannya tu. Lawan itu dia sendiri. Bagi tahu, ya Allah macam mana dia pandai, kau kasih tambah lagi pandai dia lebih berkali ganda. Dia ada harta banyak, berikan harta yang lebih lagi berkat dan dijaga dia menjadi orang bersyukur dan tak terfitnah dengan harta. Doakan dia. Itu cara melawan kepada hasad dengki. Faham dong? Naam. Wa min adwiyatul ujubi. Jam 6 sudah. Kita bahas pada pertemuan yang akan datang insya-Allah. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iyyakum wal hasad. Hati-hati kamu daripada hasad dengki. Fa innal hasada ya'kulul hasanat kama ta'kulun naru ala hatab. Hasad dengki itu akan makan kebaikan pahala umpama api makan kayu bakar. Kemudian kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dabba ilaikum da'ul umam, akan menimpa kepada kamu penyakit yang menimpa kepada ramai umat. Al-hasad wal baghdha, hasad dengki dan benci. Sesungguhnya keduanya adalah al-haliqah, pencukur. La aqulu haliqatus sya'ri walakinnahu haliqatud din.
ia bukan pencukur rambut, tapi pencukur agama. Yakni dengan hasad dan dengki, semua benda larang, pantang larang agama, semua akan dilanggar. Dengan hasad dengki orang mengumpat. Dengan hasad dengki orang membuka aib orang. Dengan hasad dengki orang fitnah orang yang dihasad kepadanya. Dengan hasad dengki orang akan melakukan perkara buruk kepada orang hasad dengki dengannya. Dengan hasad dengki dia akan merasa terseksa, tak gembira bila nikmat didapat oleh orang yang hasad dan dengki kepada dia. Dengan hasad dengki musibah, hidupnya susah kepada orang yang hasad dengki. Faham dong? Al-hasadu wal baghdha. Sehingga orang akan tipu dengan hasad dengki, akan khianah dengan hasad dengki. Semua pantang larang akan dilanggar karena hasad dengki. Itu sebab dikatakan hasad ini pencukur agama. Maksudnya semua larangan-larangan agama akan dilanggar. Semata-mata untuk memuaskan hati orang yang hasad dan dengki. Cukup menjadi bahaya hasad dengki. Allah Subhanahu wa taala mengajarkan kepada kita dalam surat Al-Falaq, wa min syarri hasidin idza hasad. Ya Allah, aku berlindung kepadamu daripada orang yang hasad ketika dia hasad. Karena bahayanya daripada hasad dengki. Nas'alullaha lana wa lakum al-afiyah. Amin. Allahumma amin. Bisirril Fatiha wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.